Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to the channel Omelan Cik Yan. So, hari ini Cik Yan akan kongsi dengan you all semua satu produk daripada Shackley, iaitu collagen plus powder. Right? This one, nampak tak? Nampak tak? Okay, apa yang bestnya? Okay, selalu orang tanya, orang cerita pasal tulang and everything tu kan, orang cakap pasal kalsium apa semua tu kan. Okay, kalau kata kalsium apa semua, kalsium and magnesium untuk make sure tulang kita tu padu kan. Okay, selalunya bila sebut pasal collagen, memang tidak lari daripada kecantikan. Mostly orang akan cakap collagen untuk kecantikan. Betul. Okay. Tapi kalau kata collagen ini plus dengan kalsium magnesium apa semua tu, dia ibarat macam kalsium magnesium tu ialah batu bata. Collagen ini ialah dia punya simen yang padukan dia. Ha, macam tu. Okay. Selain daripada untuk kecantikan, okay, collagen ni juga dia bagus untuk kita punya pertumbuhan kuku, rambut dan sebagainya lah. Okay. Memang tak lari pun. Bila sebut collagen, memang tak lari daripada kecantikan. Okay, apa yang best tentang collagen daripada Shackley ni ialah dia ada 4,000 mg. Okay, dia ambil collagen ni sumbernya daripada snapperfish. Snapperfish collagen. Dia ni memang ambil daripada apa tu, sisi ikan laut dalam. Okay, daripada red snapper gitu. Okay, dalam ni ada apa? Dalam ni ada vitamin C, ada juga vitamin B2 dan juga vitamin B6. Okay, sebab tu cik yang kata bila sebut collagen tidak lari daripada nak dapatkan kulit hello. Okay, once you consume ini, bukan setakat kulit sahaja yang akan semakin ada perubahan, semakin elok. Okay, kita juga akan dapati kita punya kuku, kita punya rambut apa semua akan lebih lebih sihat. Okay, tapi janganlah masa dah botak baru nak cari semua-semua ni kan. Okay, kita boleh ambil sebelum perkara-perkara yang tidak diingini itu berlaku sebagai added consume lah untuk kita punya diet harian kita. Okay, dalam ni kita ada, tadi Cik Yan sebut, kita ada collagen, kita ada vitamin C, B2 dan juga B6. Dia ada 4,000 mg. So for those yang nak consume benda ni, boleh contact dengan Cik Yan lah. Okay, bye bye. Assalamualaikum.